Hai, Assalamualaikum. Saya Cikgu Amalina Jajuli. Jangan lupa like, subscribe, tekan loceng di channel Cikgu Amalina Jajuli. Mari belajar matematik tahun 1. Selamat datang ke kelas matematik tahun 1, Cikgu Amalina. Untuk video kali ini, kita akan membincangkan secara terperinci tentang tajuk tambah berulang menggunakan contoh-contoh yang ada di dalam buku teks Matematik Tahun 1, Jilid 1. Cikgu juga akan memperkenalkan penggunaan ganoam untuk operasi tambah berulang. Sila buka buku teks muka surat 108. Tambah berulang, contoh nombor 1, ada 3 orang murid memegang 2 keping postcard setiap seorang. Ada 3 murid pegang 2 postcard. Berapa jumlah postcard? Ada 3 kumpulan postcard. Okey, kenapa 3 kumpulan postcard? Sebab 3 orang murid yang memegang postcard. Setiap kumpulan ada 2 postcard. Sebab setiap orang pegang 2 postcard. Jadi, 3 kumpulan 2-2. Okey, kalau kita lihat sini 3 kumpulan 2-2, kita tambah nombor 2 sebanyak 1, 2, 3 kali. Kenapa 3 kali? Sebab ada 3 kumpulan. Okey, jadi kita dapat ayat matematik dia. 2 tambah 2 tambah 2 sama dengan 6. 3 kumpulan 2-2 ialah 6. Jumlah postcard ialah 6. Okey, sila buka muka surat 109. Ada berapa pisang semuanya? Ada 4 kumpulan pisang. Setiap kumpulan ada 5 pisang. Okey, kita lihat pada gambar ini. Okey, setiap kumpulan pisang tu, setiap sisir pisang ada 5 biji pisang. Okey, kita kira ada berapa sisir. Sisir ini mewakili kumpulan. Ada 1, 2, 3, 4 sisir pisang di mana setiap sisirnya mempunyai 5 biji pisang. Okey, untuk situasi ini, kita perlu tambah 5-5 4 kali. Okey, jadi kita akan dapat jawapannya 20. 5 tambah 5 tambah 5 tambah 5 sama dengan 20. Okey, sila lihat nombor 3. Berapa semua biskut? Ada 3 kumpulan 10. 1, 2 dan 3. Okey. Ayat matematik dia 10 tambah 10 tambah 10. Nombor 10 itu ditambah 3 kali dan kita akan dapat jawapannya 30. 3 kumpulan 10 ialah 30. Semua biskut ialah 30. Baiklah murid-murid, buka muka surat 110. Berapa jumlah belon? Okey, kita akan nampak. Belon ini diikat. Setiap ikatan belon ada 4 belon. Okey, kita kira ada berapa ikatan belon? 1, 2, 3, 4. Okey, ada 4 kumpulan 4. Okey, jadi kita dapat ayat matematik dia 4 tambah 4 tambah 4 tambah 4 sama dengan 16. 4 kumpulan 4 ialah 16. Jumlah belon ialah 16. Ikat belon 2-2. Berapa kumpulan yang ada? Okey, tadi kita dapat jumlah belon 16. Dia suruh ikat 2-2. Okey, mari kita ikat. Okey, 1-2 belon warna kuning. 3-4 belon warna biru. 5-6 belon warna purple. 7-8 belon warna hijau. 9-10 belon warna merah.
11-12, balon warna orange. 13-14, balon warna biru laut. 15-16, balon warna purple pekat. Okey, jadi kat sini ada 16 balon. Okey, kita dah ikat 2-2. Cikgu ikat 2-2 ikut warna balon. Okey, jadi dia tanya berapa kumpulan yang ada. Okey, kita kira kumpulan. Kita dah ikat tadi 2-2, kita kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 kumpulan semuanya. Okey, boleh faham ya murid-murid? Sila buka buku teks muka surat 110. Mari kita jawab soalan yang ada di dalam uji diri. Untuk menjawab soalan ini, cikgu akan menerangkan menggunakan ganoam. Apa itu ganoam? Ganoam adalah satu alat. Okey, ini adalah alat yang dinamakan ganoam. Okey, fungsinya, okey, ada 3 kelebihan ganoam ni ya. Okey, yang pertama, dia ada pembaris untuk mengukur unit sentimeter dan membuat garisan lurus. Kedua, dia ada bentuk 3 dimensi iaitu kubus, sfera, silinder. Dan yang ketiga, ada warna asas bendera Malaysia iaitu merah, biru, putih dan kuning. Okey, kita pergi pada soalan yang pertama, soalan A. 2 tambah 2 tambah 2 tambah 2 tambah 2. Okey, mula-mula, okey, kita letak pin berwarna merah pada nombor sifar sebagai permulaan. Okey, lepas tu, 2. Soalan 2. Okey, jadi kita letak 2 pin berwarna kuning. 1, 2. Okey, kemudian pada soalan ada lagi 2. Okey, cikgu gunakan warna biru. 1, 2. Okey. Tengok soalan, masih ada lagi nombor 2. Cikgu gunakan warna kuning semula. 1, 2. Okey. Tambah lagi 2. 1, 2 pin biru. Okey. Dah habis. Semua nombor 2 dah kita tambahkan menggunakan ganoam. Okey. Jawapannya kita dapat pada pin yang terakhir iaitu pin pada nombor 8. Jadi kita dapat jawapan 2 tambah 2 tambah 2 tambah 2 sama dengan 8. Okey. Soalan B. 5 tambah 5 tambah 5. Ada 3 kali 5. Okey. Mula-mula letak pin merah sebagai permulaan. Okey. Lepas tu 5 yang pertama. Cikgu letakkan pin kuning sebanyak 5. 5 kedua. Pin biru sebanyak 5. 5 yang ketiga. Cikgu letak pin kuning sebanyak 5. Okey, nombor ni kita letak tu berturutan eh. Okey, jadi kita dapat jawapan akhir dia. Kalau tengok pada ganoam, nombor 15. Okey. Jawapannya kita dapat 5 tambah 5 tambah 5 sama dengan 15. Seterusnya soalan C. 10 tambah 10 tambah 10 tambah 10. Ada 4 kali 10 yang ditambahkan. Okey, mula-mula letak pin merah pada ganoam di nombor sifar. Okey. 10 yang pertama kita letak pin biru. Okey, cikgu guna pin biru pula. Sebanyak 10. 10 yang kedua. Pin kuning sebanyak 10. 10 yang ketiga, pin biru sebanyak 10
Dan 10 yang terakhir, 10 yang keempat, cikgu letak pin kuning sebanyak 10. Okey, jadi kita dapat 10 tambah 10 tambah 10 tambah 10 sama dengan 40. Kita tuliskan 40. Okey, soalan D. 4 tambah 4 tambah 4. Okey, mula-mula pin merah pada nombor sifar. 4 yang pertama. 4 pin berwarna kuning. 4 kedua. 4 pin berwarna biru. Dan 4 ketiga. 4 pin berwarna kuning. Jawapannya kita dapat pada ganoam 12. Jadi kita dapat 4 tambah 4 tambah 4 sama dengan 12. Itu sahaja daripada cikgu untuk video kali ini. Semoga murid-murid faham dan boleh buat latihan dengan betul. Terima kasih semua. Jumpa lagi di video cikgu yang akan datang. Bye. Assalamualaikum.